Negara China yang sememangnya sudah terkenal dalam bidang kreatif seperti bidang perfilman kini sedang giat meletakkan filem-filem keluarannya ke peringkat bertaraf global. Hal ini kerana hasil box office negara China pada tahun 2021 setakat ini telah melebihi 45 bilion yuan, kira-kira 7.07 bilion dolar. Angka ini juga dilihat telah meletakkan negara China sebagai peneraju teratas pasaran box office global pada tahun ini. Kurang beberapa minggu penghujung 2021, tahun ini berkemungkinan besar menyaksikan negara China akan mengekalkan kedudukannya sebagai pasaran box office terbesar di dunia untuk 2 tahun berturut-turut. Hal ini kerana 8 daripada 10 pendapatan teratas box office tahun ini adalah filem keluaran dari China, dan kesemua filem keluaran negara China itu telah berada di dalam carta box office Moyan. Walaupun pertumbuhannya lebih perlahan berbanding sebelum pandemik 2019, tetapi jumlah hasil tahunan masih menerajui pasaran box office global. Melihat kepada keberjayaan filem yang dikeluarkan oleh negara China ini, maka jelaslah bahawa China bukan hanya mengeluarkan filem kosong semata-mata. Pengeluar filem di negara China juga komited untuk memberikan satu filem yang boleh diterima sekaligus, memberi kesan yang mendalam kepada penonton. Terdahulu, carta tahunan box office diterajui oleh filem blockbuster patriotik China, The Battle at the Lake Changjing, yang telah memperoleh lebih daripada 5.62 bilion yuan sejak 30 September. Filem The Battle at the Lake Changjing ini juga dikatakan filem yang mempunyai kutipan tertinggi setakat tahun ini di negara China dan juga di seluruh dunia. Menurut CMC Picture, filem The Battle at the Lake Changjing ini telah ditetapkan untuk tayangan di Amerika Syarikat dan Kanada pada 19 November 2021, di Australia pada 2 Disember 2021. Negara China dilihat semakin giat mengeluarkan filem-filem yang mampu mendapat tempat di hati penonton. Malah, filem-filem keluaran negara China ini juga kebelakangan ini sering menerajui carta teratas box office dengan kutipan tertinggi dalam pawagam negara China. Ini menunjukkan bahawa filem negara China juga boleh bersaing dengan filem-filem negara lain yang bertaraf dunia.